Seluruh kepemimpinan Suruhanjaya Pencegahan Rasuah Malaysia SPRM perlu disemak dan dirombak semula. Menurut Mufti Perlis, Datuk Dr. Mohd Asri Zainul Abidin, tindakan berkenaan adalah perlu demi menjamin keadilan dan ketelusan pentadbiran negara ini. Beliau mengemukakan cadangan itu selepas melihat tindakan anggota SPRM yang membuat kenyataan awal menyokong ketua mereka, Tan Sri Azam Baki, sebelum siasatan dibuat. Kata Asri, SPRM sepatutnya bertegas agar satu siasatan adil dan telus dijalankan demi menjaga maruah Suruhanjaya anti rasuah itu. Tambahnya, kenyataan Azam bahawa akaunnya digunakan oleh adiknya jelas sangat ganjil dan pelik. Justru katanya menjadi kewajipan semua yang berakal termasuk agamawan untuk bangkit menentang rasuah dalam negara ini. Dr. Asri turut memberi ingatan sekiranya negara gagal menangani isu berkenaan, ia memberi erti bahawa tahap rasuah negara ini berada dalam keadaan tenat.